Namun pada masa sama, persoalan besar yang mendominasi ialah politik Pakatan Rakyat Pasca Anwar. Dr. Fuad Hujrah, Blok Pembangkang memerlukan tokoh yang berupaya menjadi tali pengikat kepada gabungan PAS, DAP dan PKR yang sedia rapuh. Yang menjadi masalah Pakatan Rakyat selama ini oleh kerana mereka ini terlalu bergantung kepada kapasiti Datuk Seri Anwar. Kan? Mm-hmm. Jadi bila berlaku dalam keadaan begini, maka payahlah untuk mereka mencari orang yang boleh menggantikan seseorang yang berkapasiti begitu. Ya. Kan? Mungkin kalau kita lihat dari segi seniority di dalam PKR, mungkin ia jatuh kepada Azmin Ali. Tetapi pada masa yang sama, adakah semua pihak di dalam Pakatan Rakyat itu sudi untuk menerima Azmin Ali sebagai head figure yang baru? Ya. Itu persoalan dan apakah dia mempunyai political clout ataupun kekuasaan pengaruh politik yang sama kuatnya seperti Anwar Ibrahim sebelum ini. Beliau juga tidak menolak kemungkinan setakat ini figura politik terbaik untuk memimpin Pakatan Rakyat Pasca Anwar ialah timbalan Presiden PKR, Azmin Ali.